Tular beberapa klip video memaparkan kejadian siling sebuah pusat beli belah di Pulau Pinang runtuh malam tadi. Hujan lebat telah menyebabkan air melimpah ke bahagian pusat beli belah dan menjejaskan beberapa kedai di zon selatan Aras 3 pada pukul 11.10 malam tadi. Kawasan terjejas telah dibersihkan dan kedai dibuka seperti biasa. Kata kenyataan itu, satu bahagian pada tingkat 3 telah ditutup sementara waktu bagi kerja-kerja penyelenggaraan. Oh.